Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bertemu kita kembali dalam update PRU 13 bersama saya Siti Nadira Khalid. Doa Timbalan Mursyidum Ampas Datuk Harun Din sejak 20 tahun yang lalu agar bekas Menteri Besar Selangor Tan Sri Muhammad Muhammad Taib untuk menyertai PAS akhirnya dimakbulkan. Harun Din pernah mengenali Muhammad berpuluh tahun yang lalu ketika beliau berkhidmat di Tabung Haji sebagai pegawai yang mengendalikan kursus haji. Beliau secara rasminya menyertai PAS apabila menyerahkan borang keahliannya kepada Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang di Ibu Pejabat Parti itu di Jalan Raja Laut Kuala Lumpur. Turut hadir dalam sidang media itu Timbalan Presiden PAS Muhammad Sabu dan dua naib Presiden PAS iaitu Datuk Mahfuz Omar dan Salahuddin Ayub. Secara pribadi saya mengenali Bahagian Tan Sri Muhammad Taib ini lebih dari 20 tahun. Bermula dengan kebetulan saya ketika itu berkhidmat sebagai penasihat haji, tabung haji dan mengendalikan pakej khusus tabung haji. Elit grup haji ketika itu termasuk Tan Sri Muhammad Taib. Itu permulaan. Tapi selepas selesai itu saya pulang ke Malaysia. Saya dijemput untuk memberi ceramah bulanan di rumah Menteri Besar. Sedangkan saya seorang aktivis PAS dan kata agung PAS. Situ saya amat mengetahui, saya kata Tan Sri Ahmad Taib ini kalau dia minat kepada Islam, minat kepada ceramah-ceramah agama, saya bersanggup dengan dia rumahnya. Tidak merasminya, hati saya mengatakan pasti satu hari saya akan masuk PAS. Dan detik itu telah berjaya. Hari kita lihat hari ini saya datang khusus daripada Perlis pagi tadi semata-mata nak melihat suatu peristiwa besar yang ada tersimpan dalam hati saya, dan saya pernah mendoakan siapa sahaja Allah buka hidayah mereka kepada perjuangan suci ini, perjuangan yang memartabatkan agama Allah SWT. PAS mengingatkan seluruh jentera Parti Pakatan Rakyat untuk menggunakan ruang masa yang ada ini untuk fokus kepada agenda menumbangkan UMNO BN pada pilihan raya umum ke-13 ini. Ketua Penerangan PAS Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, soal penindihan kerusi antara PAS dan PKR telah pun diselesaikan dengan bijaksana oleh kepimpinan dan sekarang adalah masa untuk bersatu melawan UMNO BN. Beliau berkata demikian sebagai mengulas pengumuman Presiden PAS Datuk Seri Tuan Guru Abdul Hadi Awang hari ini bahawa parti itu mencadangkan agar kerusi Parlimen Labuan, Dun Sungai Aceh di Pulau Pinang dan Panti di Johor diserah kepada PKR. Cadangan ini diputuskan dalam mesyuarat jawatan kuasa harian PAS yang dipengerusikan oleh Tuan Guru Presiden sendiri dan diumumkan pada PAS 1 sidang media di Pusat Media PAS Jalan Raja Laut. Mengulas kepada cadangan penyelesaian itu, Tuan Ibrahim berkata ianya menunjukkan ketinggian tahap toleransi parti-parti dalam Pakatan Rakyat. Sekian saja dari update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami melaporkan daripada perspektif yang sebenar.